السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlu hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat kita berkumpul lagi pada malam ini insyaallah seperti biasa aa, Rabu malam Kamis kita akan mengambil uh, berkenaan dengan tajuk uh, uh fi usul tafsir eh beberapa fasal dalam usul tafsir Di mana kita sampai ke terakhir alhamdulillah kita dah uh, masuk membincangkan berkenaan ijma' dalam tafsir dan kita ambil ada tiga persoalan eh tiga persoalan itu pertama macam mana kita sampai kepada uh, ijma' ijma' ahli tafsir kemudian kedua uh, kita terangkan agak panjang itu berkenaan dengan ikhtilaf tanawuk dengan ijma' sebab kita kata dalam ikhtilaf tanawuk ada empat jenis Uh, tiga jenis tu boleh sebenarnya difahami sebagai ijma'. Namun begitu, uh, para ulama masih tidak mengatakan ijma' kecuali ijma' tu dengan kalimah yang sama sahaja. Mereka ada orang kata ka semua tu kalimah uh, kalimah tu sama baru orang kata ini ijma'. Ini cara kaedah mereka pada waktu satu masa dahulu lah itu ka kaedah. Tapi cuma kita uh, boleh fahami daripada kesepakatan mereka tentang pengertian sepatutnya kita kata ijma' jugalah. Boleh-boleh ha, jadi eh. Uh, pasal kita kata ikhtilatan awak kan ada empat jenis. Yang pertama, Setiap orang daripada ahli tafsir itu menggambar memberikan gambaran tentang pengertian kalimah dengan kalimah masing-masing maksud yang dikatakan semua berbeza tetapi semua bermaksud dengan maksud satu yang kita sebut itu contoh macam uh, siratul mustaqim kan walaupun datang kalimah berbeza tapi maksud dia satu dan dalam uh, contoh yang kita ambil itu dia terangkan berkenaan nama-nama Allah Taala yang yang apa yang, yang apa yang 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 terbaik lafaz dia berlainan tapi uh, maksud dia satu iaitu Allah Taala sahaja tak ada maksud lain Allah Ta'ala saja ni maksudkan Daripada nama-nama tersebut Walaupun maknud, makna, makna Al-Ghafar Bukan makna Ar-Rahim Ar-Rahim bukan makna yang Al-Aziz So semua sekali benda tersebut Nama-nama uh, tadi berbeza tapi maksudnya satu uh, Kemudian kita kata uh, Yang bentuk kedua Iaitu uh, Ahli tafsir berkenaan Dia sebutkan atau didatangkan dengan uh, ke Kesepakatan eh um maksud apa nama atau atau ataupun atau uh, semua sebut satu contoh daripada makna umum yang datang dari Quran ha, contoh yang kita sebutkan ma'un ya yeah? ataupun naim kan lalu selalu ni idzin anin naim apa naim tadi semua sebut kalimah berbeza tapi maksud dia adalah satu sebab so, mereka berikan contoh okey dan yang keempat itu um mereka sebutkan dengan lafaz yang hampir sama nombor tiga tu kita kata tak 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 dimasukkan dalam masalah ni kerana uh, dalam masalah ijma' memang yang yang apa nombor tiga tu ikhtiar tanawuk dia dalam ayat Quran tu tak ada masalah tapi kalimah tu memang berbeza langsung macam as as-asa datang as as-asa pergi ataupun kuruk dengan maksud suci kuruk dengan maksud haid dia op totally opposite uh, tapi kita kata dalam konteks, konteks apa uh, usul tafsir ni uh, kalau yang bentuk pertama tu Lafaz boleh berlainan tapi tak rosak Maksud dalam ayat berkenaan Macam walaylidha as'as Kalau orang faham as -as itu datang Atau as'as -as itu pergi Demi malam bila ia datang Demi malam bila ia pergi tak ada masalah It's actually okay Cuma dalam masalah lafaz as'as asa tu tak ada kesepakatan lah Kalau kita gunakan kaedah yang ketiga Atau bentuk ketiga daripada ikhtilatan awak Okay dan, dan itu yang kita kata apa? apa yang yang kita, yang, kita bincangkan. guna kemudian yang terakhir kita ambil itu kita kata uh, uh, tafsir dahulu menceritakan ijma' mereka tak naskan ke atas yang istilah tanawuk ni ijma' bahkan mereka sebut ijma' yang soreh saja sebagai dalam lafaz Quran dikatakan ijma'. Macam mana akan datang nanti contoh-contoh ijma'. Baik. Okey sekarang ni persoalan. Mas'alatun persoalan. Idza kanatil ayatu tahtamilu aktsara min min makna Jika sekiranya ayat tersebut berkebarangkalian lebih dari satu makna wa ajma' as-salafu ala ba'd hadhihi al-ma'ani al muhtamalati dan dan telah bersepakat salaf ke atas sebahagian pengertian-pengertian ini katakanlah ayat tu ada kebarangkalian maksud banyak tapi salaf telah bersetuju dengan satu maksud fa hal yajuzu tafsirul al-ayati bima fiha min al sahih maka adakah boleh untuk kita tafsirkan ayat dengan apa yang padanya ada kebarangkalian yang sahih masuk dia kena juga walaupun salaf tak pernah cakap macam tu okey i lazi lam yadhkuruhu allazi lam yadhkuruhu salafu yang tak disebut oleh salaf ni konteks zaman kita sekarang ni contoh yang yang terbaik kalau kita nak bagi adalah contoh macam fahaman ijazul ilmi dalam al-Quran al-Karim bagaimana apa sebahagian daripada fakta-fakta yang disebut dalam al-Quran al Karim berkenaan dengan alam semesta tapi ingat eh sains bukannya beranak daripada Aristotle. Sains ni adalah sebenarnya penjelasan fenomena alam. Kita tengok contoh macam, macam cahaya tu keluar, kenapa cahaya tu datang macam ni? Kenapa dia apa kena letak lens? Kalau kita tembak direct dia akan terbalik. Macam ni dia buat supaya tegak. Semua benda ni kena faham eh. Macam kalau kita tengok apa benda-benda sini -benda adalah di antara benda kita boleh perhatikan dan kita boleh nilai. Dan kita boleh gunakan penilaian kita tadi untuk membantu kita uh, memudahkan hidup macam telefon macam ni elektrik tadi kan lintas pada magnet kemudian jadi suara. Yang faham kan macam ni apa telefon tu berfungsi ke tak pernah tahu. Pakai aje. Pakai je alhamdulillah. <laughs> pakai je aku je tak apa. Macam kereta jugaklah kan awak pakai mana orang tahu apa apa jadi dekat kereta tu. Banyak orang tak tahu pun. Dia tahu isi minyak aje, Isi minyak hantar kedai untuk servis. Lepas tu nanti pakai balik kebanyakan orang macam tu. Tapi sebenarnya dalam kita kita memahami balik. Contoh macam ekon fungsi macam mana. Semua benda-benda ni sebenarnya hasil daripada pemerhatian terhadap fenomena alam terhadap pada benda-benda tertentu. Bahan tertentu ke cara haiwan ke ataupun macam air, air tu menggelegak ke dan sebagainya semua tu adalah hasil dia so bila kita kata macam ni sains sebenarnya dia adalah terjemahan ataupun penjelasan bagi kita, untuk kita memahami fenomena alam. Kenapa air itu menggelegak? Kenapa kalau kita biarkan air dalam bilik tiba-tiba dia hilang? Kan jin minum. Kan air ni kalau kita biarkan ni selepas satu masa dia hilang tau. Dia bukan jin minum tau. Tahu kan tak kita tahu. Kan ada orang masih lagi rasa ter terpaksa ter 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 <laughs> Macam ni, kat luar daripada bekas ni kan ada air. Ada wap air. Datang mana? Tumpah ke? Ha, Tumpah faham kan? So basic dia kalau kita perhatikan sebenarnya, benda-benda ni itu maksud sains. Tujuan sains adalah itu. Memerhati, menilai. Ini bukan apa yang dilahirkan oleh Aristotle. Ini jaga-jaga sikit. Ada orang dia kata macam, kalau tak ada Aristotle, tak ada sains. Siapa cakap? Hidup manusia, kincir air dan sebagainya berjalan tanpa ada Aristotle orang masak air Aristotle tak wujud pun sebenarnya ha ah, apa benda pelik kan Yang geng mukalam ni pelik okay. jadi bila bila dia dia faham jadi secara asasnya bila kita perhatikan macam mana tubuh kita berfungsi macam mana apa tumbuhan berfungsi semua ni kadang-kadang boleh membawa pada kita memahami sebahagian perkara yang kadang-kadang salafus soleh tak tahu salafus soleh tak tahu macam mana contoh macam kes apa uh, dan surah an-nahlu Oh, Allah Ta'ala sebut tentang macam mana susu terjadi Ni geng-geng apa di Diploma ni habis hilang Macam-macam benda jawapan pelik-pelik dia keluar Okay <laughs> Ada seorang kat sini <laughs> okay. okay Okay Okay, ini ada contoh-contoh kan Okay Dia Sini Kalau nak tahu kan Sebenarnya Bila kita Ni bila kita kaji Ayat Quran datang Dia sebut Ayat tu datang kata apa wa inna lakum fil an'amila ibrah sini untuk kamu pada binatang ternakan tu ada pengajaran nuskiikum mimma fi butunihi kami beri minum pada kamu daripada apa daripada perut binatang tersebut min baini farsin wa damin daripada ah daripada, daripada ni ayat ni min baini farsin wa damin daripada antara atau pertengahan fars hampas wa damin dan darah kami beri minum kamu labanan susu khalisan yang tulen yang bersih yang disaring sa'iran memuaskan li syaribin satu masa dulu sebahagian ahli tafsir menyangka bahawa dalam perut binatang ternakan uh, hampas darah tengah-tengah ada susu sebab ayat tu kena nak faham sedangkan ayat tu tak salah pun ayat tu datang sebenarnya maksud dia beri minum pada kamu Ada Allah Taala beri minum pada kamu Daripada Hampas Bahan susu tu dibawa keluar Masuk dalam darah Dan daripada dalam darah Dimasukkan Keluar Dikeluarkan bahan susu ke, ke, Kepada susu Mana dalam kantung susu Akan disaring Dan disaring first Daripada intestin Masuk Bahan susu tadi Masuk dalam darah Kemudian disaring pula Dekat kantung susu Daripada darah tadi Keluar susu Susu ni sebenarnya jus rumput tu tak Susu ni Saya lembu makan apa? Rumput kan? Okey Susu adalah jus rumput Tapi ada bau rumput Ada warna rumput ha, okay. Tapi bahan tadi Sebenarnya disaring dia dua kali First saringan daripada Darah Second saringan daripada uh, so, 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 First saringan daripada hampas Yang di yang apa makanan apa, binatang tersebut Lepas di, dihadamkan Dibawa masuk dalam darah Second saringan dalam kantung susu Dikeluarkan Daripada darah masuk dalam kantung susu So, kefahaman ni sebenarnya kalau kita tak ada ah, mikroskop, tak tahu tentang kitaran darah, tak tahu sistem penghadaman, kita tak tahu macam mana susu jadi. Tahu-tahu ada je. Susu susu apa? Susu mangga ni kan kita dapat. Rezeki. Kalau so, tak ada rezeki pada orang yang infak pada kita, uh, apa, banyak lagi. Amin. Okay. So, jadi maksud dia saringan-saringan. Sedangkan ikut zaman dulu kalau kita baca, di antara hampas, darah, susu. Hampas Darah Susu Dalam perut Dia belah tak nampak macam tu Belah-belah Eh Mana ada Dan bahkan binatang macam lembu Contohnya kan Ini siapa yang biasa apa, apa Nanti musim korban ni eh? Patut belajar Lembu adalah binatang yang ada empat perut Binatang yang boleh Menukarkan protein Tumbuhan Jadi protein haiwan Kalau awak makan rumput tak jadi apa So awak tak ada perut macam lembu Bukan bodoh tak Bukan perut tu bodoh Dengar Lembu dia ada empat perut Bila dia makan Lembu eh Okay ni tengok proses lembu makan Bila dia makan-makan rumput Rumput akan pergi pada apa, First kali perut dia rumen Perut besar Yang perut yang kensal tu Perut besar tu kan Yang yang besar sekali yang Bila buat kita belah-belah Nampak perut Nampak apa Nampak rumput-rumput Ha kan Okay tu rumen <laughs> Perut tu Sebenarnya, okay. kenapa lembu pendudukan perut ni? Perut besar tu perut di mana rumput-rumput uh, tadi dicampurkan dengan air uh, diur dan sebagainya dan bakteria dalam tu. Bakteria tu yang uraikan protein tumbuhan jadi protein haiwan. Kalau kita makan tak guna. Lembu makan jadi. Binatang-binatang macam arnab ke, ha, binatang yang ada empat perut. Unta. Dia ada empat perut. Dia ada satu. Kita, perut kita dua je. Usus besar, usus kecil. Dia tak ada empat usus yang sebelum usus kecil Faham tak? So bila lepas masuk sini Dia dah bercampur dengan bakteria-bakteria Dia usus-usus yang penampayan berlaku Fermentation berlaku Dia muntahkan balik tau dia Lintas sini Masuk uh, apa retulum apa retikulum Perut kedua Kemudian dia Muntahkan ke mulut Telan balik Sebab tu binatang macam lembu Atau arnak Perasan tak ada asid munyah? Tak ada pun dia kunyah. Mulut dia gerak-gerak. Sebab dia muntahkan balik daripada perut kedua masuk perut ketiga. Ha, perut ketiga yang kita panggil perut, perut, perut kitab. Ha, perut kitab. Ha, masuk situ. Kemudian baru keluar ke dia, perut yang ni. Abang masum, kemudian bawa masuk. Kemudian baru masuk intestine. Kat sini lah baru nutrisi rumput tadi masuk dan darah. Yang masuk tu macam nak tengok kan tempat masuk dia. Macam ni kan. Ini perut manusia lah. Dia ada rambut halus kat belakang tu. Ini kan perut tu. Perut, perut kecil, perut usus kecil. Kan kalau kita besarkan, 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 kat dalam tu ada rambut. Yang rambut tadi celah-celah lubang tu lah masuknya nutrisi tadi ke dalam darah. Dari situ boleh dihantar ke seluruh badan. Sangat rumit sebenarnya. Kan? Lepas tu kalau ada orang tipu kata, makan-makan lemak nanti tersumbat salun darah. Awak gila ke? Pasal benda tu masuk dalam badan kita, dihadamkan dulu baru masuk dalam intestine kita bukan termasuk kat jantung kita. Makan-makan tersangkut kat jantung. Mana boleh? Kalau ada saya ingat sekali tu ada nurse mana bukan nurse kot. Tahu? Orang kata orang kesihatan. Waktu tu kita orang pergi nak pergi umrah. Dia bagi taklimat kepada bakal apa orang pergi umrah. Pakcik-pakcik jangan makan sangat roti-roti ni. Tengok roti ni kan perasan tak kalau kita masak, kita uli roti, melekat-lekat. Dekat tepi apa Tepi besen tu ha, Macam tu lah roti tu makan Tak masak Masuk perut Melekat kat perut Aku macam hal makcik ni <laughs> Sewe tu Selama je dia kelentong Baca-baca tu You go You go kan Nah ini mana tak, Orang tak boleh kelentong tu tak ha, Sepatutnya lah kan? Tapi okay. Tapi Kalau kita faham kan balik Pada sudut sal, apa Orang-orang terdahulu Pasal tak sampai lagi Apa yang orang Fikirkan Uh, pada binatang tadi dan pada bahasa pun sebenarnya dalam bahasa dia tak salah pun. Cuma kita boleh nak belah perut binatang tidak tahu macam mana cara susu jadi. Sudah so, sekali terbayanglah hampas susu darah. Atau hampas susu darah. Dalam perut. Sekian bukan macam tu pun. Bahkan maksud ayat tu adalah dah, diambil bahan susu daripada hampas masuk dalam darah Kemudian dihantar pula daripada darah tadi Pergi kantung susu Disaring dekat situ pula Faham? ini contoh macam mana sains penjelasan tadi Al-Quran ni sangat bertepatan dengan maksud sains tadi Bila orang tu salah interpret Dia akan lari lah Dan kita tak kita tak, kita bukan mengatakan kat sini Yang salah fosualih tak reti kita pandai Dia sebenarnya realiti dia adalah seperti Kita tutup lampu bilik ni Kita suruh profesor paling pandai daripada Universiti Malaysia So terangkan apa dalam bilik ni Tapi tutup lampu Dia pegang-pegang Dia raba-raba Dia cakap dalam bilik ni Ada ni, ada ni, ada ni, ada ni Tapi Kita akan dengar lah Kesedapan berlaku Pasal lampu tutup Tapi bila kita buka lampu Suruh budak kecil Umur lima tahun Bercakap Apa dia nampak dalam bilik Budak tu akan dapat jawab Lebih tepat betul tak Sebab dia nampak semua sekali Pasal lampu ni ada Beza hanyalah pada masalah apa masalah suasana berbeza. Pada zaman para apa apa salah soal, eh, benda ni tak nampak. Diorang ada diberikan oleh, oleh Allah Taala cara lain untuk beriman. Benda lain sebagai sandaran. Zaman kita Allah Taala berikan dengan suasana terbuka lampu, kita akan nampak benda tadi. Itu ha, contoh. Jadi dalam kes ni bila mana apa yang difahami uh, oleh kita tidak bertembung dengan ijma' mereka eh. Kalau pendapat saja memang semua orang ada pendapat. Kes dia adalah ijma', ijma' ke tidak? Dan alhamdulillah benda macam ni tak tak ada ijma'. Macam tadi kes tentang hampas susu darah tu bukan ijma'. Bukan ijma'. Di saat di kalangan salafus soleh untuk mengatakan bahawa itu pendapat mereka. Demikian juga macam kes apa ayat 30 surah surah apa surah uh, al-anbiya. Ya kata awalam yara alladhina kafaru tak melihat orang kafir annas samawati wal arda bahawa langit dan bumi kana kedua-duanya langit-langit seluruh langit dan bumi dahulunya ratqan bertaut fa fataqna huma kami pisahkan ia okay, words dia kami pisahkan ia tu kan pisahkan ia timbul masalah sebahagian salaf kata pisahkan bumi dengan tumbuhan pisahkan langit dengan hujan tapi Alhamdulillah saya ulang ni Alhamdulillah ia bukan ijma' Bila kita faham Langit dan bumi ni asal yang satu Kemudian dipisahkan Yang membawa kepada kita faham Memang memang pasal punca ni sebab Langit ni dan bumi ni kita dapati dia sangat expanding Universe ni sedang berkembang So kalau kita reverse balik Reverse balik Reverse balik ha, Sampai pada keadaan dia tak Dia satu titik saja. Tu Itu tajuk asal kenapa anda dengar The Big Bang Theory tu pasal dia orang dapati bintang-bintang ni semua sekali sedang lari daripada satu sama lain. Bukan statik. Bukan diam aja. So dekat sini faham eh? So dalam salaf ada pendapat tentang belah bumi dengan tumbuhan, belah langit dengan pisahkan langit dengan hujan. Tapi problem dia dalam ayat berkenaan as-samawat plural. Dia bukan sama' sahaja So jadi kalau ada kata datang pada kita pengertian tentang satunya alam ni dipisahkan, dikembangkan alam ini. So, tak ada masalah dekat itu Ha, kena faham eh? ini kita nak, nak, nak persoalkan. Kalau sekiranya ada ijma' ha, kita boleh tak ada pendapat lain. Sekarang ni pada benda-benda yang saya contohkan tadi dan surah An-Nahl tadi ke atau surah Al-Anbiya tadi dia tak ada kesepakatan. Tak ada ijma'. Ni pelur, ini tajuk kalau ada ijma'. Boleh tak kita buat pendapat lain? Okey. Dikatakan Dia qonsab aqal jawab ala hadhil masalati fi tambihati ala tafsir sahabati wa at telah berlalu jawapan terhadap persoalan ini pada peringatan-peringatan terhadap tafsir sahabat dan juga tafsir para tabiin. Yang kita uh, ada jawab dulu. Macam eh. Bincangkan ketika mana uh, tajuk tafsir uh, tabiin. Tafsir sahabat dan tabiin kita ada ada, ada ni. Ya, yeah, bukan bahasa Depan sikit Okay Nombor 6 tu Dia betul lepas je Ha dah siap Okay nombor 6 Tahu nombor 6 eh Hari tu kita bincangkan Ketika peringatan tentang tafsir sahabat dan tabi'in eh kita ada nombor enam kita ambil ada tu. Hal yajuzu ihdasu qawlin ba'da ijma'ihim ala qawlin fil ayati amla. Adakah harus untuk kita mengadakan satu pendapat sesudah kesepakatan mereka di atas satu pendapat pada satu ayat ataupun tidak. Ada kata kat sini fil mas'alati tafsilun. Dalam persoalan ini ada perincian. Dia kata in kana al qaulu al muhdathu jika sekiranya pendapat yang diadakan tu, yang baru tu, yang kita reka tu, mudadan liqaulihim, bertentangan dengan kata-kata mereka, fahum madudun la ghayraqa makbulin. Maka ia tertolak, tidak diterima. Kalau semua dah para sahabat ijma' dengan pengertian tersebut, maka kita bawa pendapat baru yang bertentangan dengan apa mereka nyatakan, maka ia adalah tertolak sama sekali. Wa inkana ghayru mudadin, Baltah tamihul ayatu. Tapi kalau sekiranya ia tak bertentangan. Bahkan berkebaran kalian maksud ayat itu sedemikian. Fa'innahu yukbalu ia diterima. Li'annahu laisa mukhalifan lahum fil qawli. Dia tak jadi bercanggahan terhadap ijma' mereka. Wasiati zikru qa'idati fil mahadhan maudu' dan akan datang nanti kaedah pada maudu' tajuk ini. So kita apa, remind balik ke situ eh. Dia, dia ada masalah perincian. Bukannya kita terus tolak atau terus terima. Dia bukan boleh terus sebab pada, pada pada asalnya kerana uh, ijma' para sahabat ni adalah diterima. Cuma soalan sekarang ni kalau dia kata ada benda yang dikandung oleh ayat tadi tapi mereka tak cakap. Mana ayat tu boleh difahami sedemikian? Tapi kita kena tengok bertentangan tak dengan apa yang dia cakap? Kalau bertentangan, maka tak boleh. Kalau dia tidak bertentangan, maka dikatakan kat sini, maka ia tidak ada masalah. Ya dia, dia, dia tak ada masalah, baik. Baik. Wa annahu dia kata apa? Uh, dia kata telah diterangkan wa annahu idza kana sumani sahihatun sahihatan jika sekiranya pengertian dia adalah sahih wa tahtamiluha al ayatu dan di, dia berkenaan kalian ia ayat berkenaan. Ayat itu memang ada kebenaran kalian maksud itu. Jazat tafsiru biha harus untuk tafsir dengannya. Jadi kuat tak? tadi. Tak kuat sebab apa? Tadi macam slow. Betul sekarang jadi kuat. Oh, ya ke? Lianna la takunu munaqidatan li ijma'ihim kerana ia tidak bertentangan dengan ijma' mereka. Ni ha, mikrofon. Tadi saya macam kena jerit kuat sikit. Ni macam ha okey. Oh ya ke? Enjin panas. Oh enjin saya. Okey. Letih jerit ni. Okay, dia kata apa? Dia kata dia tak bertentangan dengan ijma' mereka. Okey, wala yulzamu min adami zikrihim iyaha ada muqabilihim ilaha okay, dan tidak dimestikan ketiadaan sebutan mereka akan pengertian itu ketiadaan penerimaan mereka terhadapnya sebab tajuk ulang balik tak ada bertentangan maksudnya contohlah macam naim yang dikatakan dalam uh, tajuk latus alun yauma idzin anin naim katakanlah mereka semua bersepakat kata makan minum tapi pengertian iman hidayah Allah taala Islam kan juga tidak bertentangan untuk nikmat yang Allah Ta'ala akan tanya percakapan pendengaran kalau orang tu ingin sebut satu sebut satu katakanlah sahabat sebut di diinkuil daripada mereka satu perkataan jadi naim dalam kisah tersebut katakanlah disebut tentang tajuk uh, makanan makanan katakan eh Ha, tapi kita yang ini datang ulama kemudian kata uh, Islam dan iman yang seorang kata penglihatan pendengaran uh, ini kata uh, keupayaan untuk untuk berfikir semua sekali itu akan jadi tidak bertentangan sebab dia balik-balik pada asal uh, lafaz yang ditafsirkan tadi dia mempunyai pengertian umum sedangkan tafsiran yang dibuat oleh orang yang menafsirkan semua menyebut contoh bagi yang umum tadi Katakanlah para sahabat setuju dengan satu maksud Soalan dia kalau dia kata maksud tu ada lagi yang lain Boleh tak kita kata bahawa yang lain tu tak salah ha, Itu saja Kalau bertentangan dia tak boleh lah Kalau bertentangan tak boleh Okay baik Okay tanbiha tu haulal ijmal uh, Fit tafsir Peringatan uh, Peringatan dekat sini eh Kita kena ingat Berkenaan dengan uh, Sifat keseluruhan dalam tafsir Haulal ijmal eh. Kita kita buat kesimpulan dalam tafsir Pertama Yahki Ba'adul Mufassirin Ijma'an akan menceritakan sebahagian ahli tafsir Ijma' Fi lafzin al ayati la yataqa'u fihi khilafun la yataqa'u fihi khilafun kesepakatan pada satu lafaz yang tidak dijangkakan padanya sebarang khilaf wa dhalika dan itu li syiddati zuhuril makna itu adalah kerana sangat nyata makna dia okey Kak kata makna dia. Ka kauli ka kaulihi ta'ala subhana Allah Taala dalam surah Al-An'am ayat 154. Ya, okay, orang nyatakan, "Tsumma ataina Musa al-kitaba." Maksud kami berikan Musa kitab. Qala Syankiti. Ah Syankiti, eh Muhammad Amin Syankiti, pengarang kita Adwa'ul Bayan. Dia orang zaman kita, tahun 50-an. Jadi hidup eh. So tajuk dia dia cakap. Dia kita apa? Al-Kitabu kitab yang dalam ayat ni ayat surah uh, surah, -surah al-an'am 154 ni dia kata huwa taurat bil ijma ia ada taurat dengan kesepakatan memang Musa dapat kitab lain tak ha. tak ada kan mungkin ada orang kata tapi Musa suhuf kau suhuf kan suhuf Ibrahim dan suhuf Musa so kat sini sebut kami berikan Musa kitab kitab boleh kata disepakati oleh semua para ulama Taurat Tak ada lain Diberi pada Musa AS ya, Ini kena faham Jadi bila dia kata macam ulama kemudian Dia boleh juga cakap macam tu Pasal tak ada maksud lain Tak ada maksud lain Untuk kalimah kitab untuk Musa Kalau Furqan Ada beza Furqan Wa idh ataina Musa al-kitaba wal furqana la'an lakum tahtadun Ingatlah tak kala mana kami beri kamu kitab, uh, kami beri kamu Musa kitab dan furqan. Moga moga kamu akan mendapat petunjuk. Jumpa geng-geng sesat. Ya, macam kahal Kazab, ya, apa, apa apa Quran apa Quran apa uh, jemaah Quran Malaysia. Dia kata Quran tu uh, furqan tu Quran lah So Musa dapat Quran, Muhammad dapat Quran juga dia kata. Ha ni ni contohlah furqan. Ha, jadi kat situ furqan kalau kitab confirm dia orang akan setuju Taurat. Tapi bila furqan lah, mungkin ada peraturan akan ada kata itu adalah apa undang-undang. Wallahu alam. Yang pentingnya yang mana macam yang sangat jelas macam kitab ni semua sekali akan berkata ah, ini yang semua satu je ijmak. Wa Taurat bil ijmak. Okey. Wa fi qawlihi dan pada firman Allah Taala dalam surah Al-Baqarah 127. Allah Taala nyatakan wa idh yarfa ibrahimul qawaida minal baiti. Dengar tak kala mana mengangkat Ibrahim akan asas binaan pada bait. Qala Ibnu Atiyah, Ibnu Atiyah dan tafsir beliau, al-baitu al-Ka'batu bil ijma'. Bait yang dimaksudkan yang Taala yang Ibrahim bina angkat bersama anaknya Ismail adalah Ka'bah Ijma' eh, ini sepakat. Sebab sebab nyata sangat. Tak ada sebarang kekeliruan dekat situ untuk kita kata eh, mungkin maksud lain. Tak ada. Tak ada ruang. Tak ada ruang untuk dilihat selain daripada itu. Faham eh? Jadi keseluruhan ijma' macam ni kita boleh jumpa lah. Okay. Kedua. Yadkurul mufassiruna ijma'atin. Ghaira dakhilatin fi ta'wilil ayati wa tafsiriha. Kita kena faham juga dalam ke, tajuk ijma' ni. Ada ijma'-ijma' yang disebut oleh al-tafsir. Tidak masuk dalam penjelasan ayat dan juga petafsirannya. Tak masuk dalam ta'wil ayat dan tafsiran ayat kal ijma'atil fiqhiyati seperti kesepakatan atau ijma' dalam fiqh hukum fiqh disebut oleh ahli tafsir itu bukan ijma' tafsir yang kita kehendaki aw ijma'in aw ijma' ala masail min ulumi quran ataupun kesepakatan mereka terhadap persoalan-persoalan dalam, dalam dalam ulum quran ilmu-ilmu quran kamaki surati wal madani wa bani wa madani wa madaniyah iha seperti makinya surah satu surah ataupun madaninya surah berkenaan. Ha, ini kadang dia sebut semua sepakat surah ni adalah madani. Semua sepakat surah ni maki. Okay, ini ijma' juga tapi ijma' ni bukan berkaitan dengan pengertian ayat. Wa adadil ay serta bilangan ayat. Macam al-Baqarah al alba al fatihah al As di asabul masani tujuh yang diulang-ulang nama di antara nama dia. So al-Fatihah mereka kata ijma' ayat dia tujuh. Cuma bila kita tanya mana tujuh tersebut? Ha, dia akan ada persoalan. Tapi kalau kita, semua setuju. Ijma' eh, berkenaan dengan Al-Fatihah ayat dia tujuh. Ha, cuma mana yang tujuh berkenaan? Kalau kita buka apa Rasam Usmani, Bismillah tu nombor satu. Kalau kita buka Quran Majid yang ceritakan India, uh, Alhamdulillah tu nombor satu. Bismillah bukan. Dia letak mana? Nombor enam. Nombor enam kat mana? Al-Ladhi uh, uh Al na'an amta' alaihim letak nombor enam. Ketua Qairul Maghdubi alaihim wa'ala dhalin tujuh. so jadi mas masalah diorang sepakat tujuh ayat. Okay, ini, ini contohlah kesepakatan tentang bilangan ayat. Wahadihi dan ini kata Syekh Musa Al-Tayyar. Ghairu dakhilatin fi maudhu ila ijma' fi tafsir. Tidak masuk dalam tajuk ijma' dalam tafsir. Kenapa? Li'anal murad al ijma ala tafsiri al-fazil ayati wa ma'aniha. Kerana yang kena akini ijma' yang kita duduk sibuk bincangkan ni adalah kesepakatan ijma' di atas tafsiran lafaz ayat dan maknanya. Duan sepakat tentang lafaz ayat dan makna lafaz ni apa apa lafaz dia apa makna dia pengertian lafaz lafaz ayat itu yang kita maksudkan bila kita kata ijma dan tafsir bukan masalah hukum bukan masalah pengertian apa bukan masalah apa masalah masalah apa fik bukan masalah lain kita masalah kalimah yang digunakan yang diletakkan ataupun maksud ayat ini atau tuju pada siapa atau ayat ni sebab turun dia sebab turun dia apa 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 berkaitan dengan siapa dia pasal berkaitan dengan makna apa apa yang berkaitan dengan makna tapi sebenarnya maki madani tadi pun kadang-kadang ada juga mempengaruhi macam ijmak fik kan itu mempengaruhi maksud dia semua orang faham ayat ni maksud sekian bukan maksud lain okey semua macam dikatakan kat sinilah kalau ijma' uh, ijmak fik tadi bukanlah ijmak dalam tafsir tafsir pasal tafsir maksud dia adalah penjelasan kalimah dan ayat-ayat al-Quran penjelasan kalimah dan ayat-ayat lafaz-lafaz dan ayat-ayat Al-Quran. Itu sebab uh, dia kata yang lain-lain itu tak masuk dalam ijma' tafsir. Okey, baik. Ketiga. Dia kata, Mimma yujdaru at-tanbihu alaihi. Di antara perkara yang harus untuk diperingatkan terhadapnya. anal ijma'a inda ba'dihim. Bahawa kesepakatan atau ijma' di sisi sebahagian mereka itu ahli tafsir. Wattifakul aksaru. Ialah kesepakatan majoriti. Bukannya tak ada orang canggah. Tapi kesepakatan majoriti. Kan Ibn Jaririn macam Ibn Jarir atau Bari, dia punya mazhab dia macam tu. Kefahaman dia ijma' adalah majoriti. Waliza, kerana ini, yantabihu li mazhabil haqil, yuntabahu li mazhabil haqil ijma' kena di, di, diperhatikan. Di kena diperhatikan, dijaga-jaga di jadi ada, jaga, jaga terhadap mazhab si pencerita ijma' tu. Fil ijma' pada ijma'. Kena tengok mazhab dia apa. Kalau mazhab dia pegangan dia, ramai tu dah ijma'. Ataupun kalau sekiranya tiba berapa orang kata, kata, dah jadi ijma', maka kita tak boleh, tak boleh kita, kita kata ijma' sebab dia kata. Kita kena check lagi. Tak balik pada asal kita bila tajuk ijma' ni penting. Macam kita kata, kita nak pastikan uh, bahawa uh, diletakkan tafsiran Al-Quran pada se tepat-tepat atau sebenar-benar uh, bentuk tafsiran. Dan kemudian bila kita tahu dia ijma' tak boleh kita canggah langsung. Tadi canggah. Kalau kita canggah dia masalah sebab benda ni macam balik pada hukum juga jugalah. Tapi kita boleh kita boleh uh, untuk ada pendapat ketiga keempat dan masalah. Bertajuk bila dalam konteks ni macam kadang-kadang ada orang dia sangka bahawa ada percanggahan itu adalah dalil dia tak tak ikut pun tak apa. Benda tu bukan dalil eh. Khilaf yang berlaku di antara para ulama, ia bukan dalil untuk anda boleh pilih suka hati awak. Bila anda fikir apa yang anda suka anda pilih tak boleh. Sebab anda masih terikat dengan masalah pastikan pendapat dia betul atau salah. Check balik apa dalil dia? Apa sandaran dia? Sebab itu Allah Taala bagi kita akal untuk kita menilai. Betul tak sebut dalam Quran dan surah Isra kau tanya kan? Atang, Uh, wala takfu laysa laka ilm yang kamu ikuti apa kamu tak ada ilmu mengenainya ayat 36 inna sam'a pendengaran itu wal basara penglihatan itu wal fuad at, hati atau akal kullu ulaika kana anu masula semua itu mengenai akan ditanya tak boleh ikut benda tanpa tahu Ia itu lebihnya apa uh, lebihnya kita dia berbanding dengan makhluk lain sebab tu kita dipertanggungjawabkan dengan pilihan kita jika tidak orang semua macam nak salah apa dah bapak dia macam tu nak salah apa masyarakat dia macam tu semua orang akan gunakan alasan majoriti sebagai sebab untuk kita boleh sesat dan semua orang terima takkan kita nak tolak ah ha, habislah so majoriti dia bukan tajuk itu sebab kita tu kita ada akal untuk menilai benar atau tidak apa yang dikatakan tentang satu perkara bukan kita kata ada orang cakap boleh bolehlah tu. ah ha, tak boleh yang tu itu bukan kaedah yang sepatutnya ada pada alis sunnah itu ya, tu kena kena ingat balik, Re, apa revise balik. Apa kelas pengajian kita, tatabur rukhas, mencari-cari kelonggaran. Tu daurah kot lama dah kita buat baca kitab sampai habis. Kan, ya, tatabur rukhas, mencari-cari kelonggaran. Ini banyak orang tak faham bab ni. Dia bila ada khilaf je, dia terus macam kalau ada khilaf aku boleh pilih suka hati aku. Ha, tak boleh macam tu. Ah. Ha. <laughs> aku telah kata ada banyak lagi kitab tu. Okay. So eh? Jadi asas pertama kat sini kena jaga-jaga. Jadi bila orang tu kata ijma' kita kena pastikan mazhab dia macam mana. Ada orang. Dia, dia, sini. macam ni. Kadang-kadang kita belajar fake kan. Kitab fake. Banyak orang karang kitab sebenarnya. Tapi kadang-kadang ada kitab uh, kita tak jadikan rujukan. Saya pernah tanya syekh saya. Saya kata kenapa orang tak ambil kitab ni. Kitab ni besar, hebat. Kenapa orang masih lagi contoh macam fake perbandingan. Masih lagi rujuk al-murni kitab-kitab uh, majmuk syarah muhadzah iman Nawawi walaupun tak tak complete kenapa kitab-kitab ini dijadikan sandaran istizkar Ibn al-Bar kenapa yang lain tak diambil pasal ada orang dekat lain karang juga jadi guru saya kata kadang-kadang yang lain, lain ini dinukilkan pendapat kata mazhab Hanafi kata begini tapi tak betul dia kata mazhab Syafi'i tapi tak betul jadi dalam banyak-banyak yang dinukilkan ni antara yang paling dipercayai contoh macam imam al apa, Abdul Ghani Al-Maqdasi al Kerana kitab Mughni Ibn, apa, Ibn, Ibn Qudam Al-Maqdasi Dia punya nukilan tu tepat Bila dia kata ada, ada Bila Dia cakap benda tu apa benda tu adalah -ada sekian-sekian memang macam tu Kita buka kitab kita kita mazhab tadi Jumpa sebiji macam dikatakan So dia mudahkan kita daripada kena buka banyak kitab ha, Jadi kadang-kadang macam ni Kenapa kitab dia terpilih Banding yang lain kalau kita kata macam kitab ada adalah kitab yang yang ter, terbaru kan. Macam dia kata Fik Islam Adillah tuh. Yang pengarang dia dia meninggal rahimahullah. Dia Syria, guru saya pun Syria juga. Saya kata kenapa tak baca? Dia kata adalah sikit dia kata. Dia cakap ini dah macam bab nukilan kadang. Bab nukilan tu kadang tidak seumpama yang uh, yang dulu. Ha sebab tu kena faham bila orang tu dia punya cara bercakap, cara dia menukilkan kita kena faham apa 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 dia punya pegangan apa dia punya cara supaya kita tak silap macam ni kah bab ijma kalau kata uh, ahli tafsir tadi dia majoriti berapa orang yang dia, yang dikenal ni kata dia anggap ijma ada macam Ibn Jarrah Tabari sebab tu kena tahu kita nak kata ijma atau tidak kita kena faham dia punya mazhab okey masa uh, dulu bab ijmaat kita bawakan sebahagian daripada ijma ijma Okey ini sebagai ijma' contoh yang kita boleh bawakan kat sini dia kata Pertama fi qaulihi ta'ala. Pertama dalam firman Allah Taala surah Al-Baqarah ayat nombor 2. orang Taala nyatakan qala ibn Abi Hatim beliau telah nyatakan la raiba fihi. Surah Al-Baqarah ayat kedua la raiba fihi raiba fihi. Tiada keraguan ke. Okay. Qala ibn Abi Hatim kata ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim berkata ar-raibu asyakku. Raib tu maksud dia adalah syak. Fi hadzal harfi pada bacaan ini, pada huruf ini. Okay? Fi fi la harf ikhtilafun bainal mufassirin. Tiada dia kata pada bacaan ini pada pada surah al lah ayat ni tidak ada pada ayat ni sebarang percanggahan di antara ahli tafsir. Yang ini ar-raibu Tak ada orang bawa pengertian selain itu. Walaupun kita tahu bahasa dalam bahasa Arab dengan satu kalimah boleh ada makna yang berbeza-beza. Tapi dekat sini semua sepakat maksud dengan raib itu adalah syak. Tak ada Baik, tak ada siapa cakap lain. Ha, ini contoh. Ha, Ibn Abi Hatim kata. Contoh lain dia kata. Kedua. Qauluhu ta'ala. Firman Allah ta'ala. Dalam surat al-Baqarah ayat 2, 6, 8. 2, 6, 8. Allah ta'ala nantikan. Asyaitanu As ya'idukumul faqra. Wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan menjanjikan kalian kefakiran. Dan merintahkan kamu dengan perkara-perkara keji. Okay. Word perkara keji ni kalau kita bawa dekat ayat lain. Ayat lain ayat lain, tempat lain Boleh masuk dengan zina Boleh masuk dengan segala perbuatan yang tak elok dari segi akhlak Tapi dalam ayat ni Konteks ayat ni yang berkaitan dengan masalah infak Qala Ibn Qayyim berkata Ibn Qayyim Al-Fahsya'u okay. Fahsya' dalam ayat ni Dalam ini ni Huwal bukhlu bi-ijma'an al bukhlu Ijma'an Dia adalah kebahilan secara kesepakatan Semua setuju Sebab ayat ni bukan bawa kepada tajuk lain Tengah kita bincang tentang tajuk infak So fahsyak yang dimaksudkan Akhlak keji yang dimaksudkan sini Bukan cium perempuan Bukan skodeng Bukan Bukan zina Bukan bukan bukan. Tapi Balik kepada Kebahilan ha, Ini contoh So dalam ayat ni awak jangan cari lainlah. lah Syait fahsyak ni macam ni syaitan Pasal ayat ni tentang tajuk apa Syaitan janji kamu kefakiran Kalau kamu kamu infak nanti kamu miskin keluar duit nanti duit tak ada dan dia perintah kamu untuk apa fahsyah yang ni bakhil bakhil eh okey so faham kat situ dengan pengertian berkenaan okey ketiga fiqauli taala pada firman taala la tadri itu suratul uh, suratul baqarah eh suratul tala suratul tala ayat pertama ni berkenaan dengan bila uh, suami isteri yang bercerai dalam cerai boleh rujuk mereka mesti tinggal rumah yang sama dan tempoh iddah bahkan suami tak boleh keluarkan wanita tadi daripada rumah tersebut kan, kan jadi bila Allah Taala sebutkan tentang perkara tadi berkenaan ujung ayat tu Allah Taala kata kan la tukhrijuhunna min buyutihin yang kamu keluar mereka daripada rumah mereka okay, jadi jadi bila Allah Taala kata jangan keluarkan dan Allah sambung hujung tu la tadri engkau tak tahu la'an lallahu yuhdithu ba'da zalika la'an lallaha yuhdithu ba'da zalika amra barangkali Allah Taala akan adakan sesudah itu sesudah perceraian itu berlaku dalam iddah berkenaan sesuatu perkara apakah perkara tersebut qala mawardi berkata al mawardi yakni raj'atu ar-raj'ata fi qaulil jami' ini pada pendapat semua ahli tafsir ada pendapat semua Ini semua al tafsir Maksudnya Moga-moga Engkau tak tahu Barangkali Allah adakan pada perkara itu Ini duduk diam-diam dalam lah rumah sama Sesudah itu Allah tak nak adakan sesuatu perkara Yang ini Rujuk Barangkali kalau duduk diam-diam Tak keluar rumah tu Tengok balik Mungkin jatuh cinta balik semula dan Rujuk Itu itu tujuan sebenar Banyak orang kan kena nampak Perkenaan masalah apa Cerai ni kan dan masyarakat kita tu utama yang apa ikut apa kursus tak ikut kursus uh, pemberi apa apa pengajar dalam kursus dia tak ajar bukan masalah cerai yang uh, talak BDI dengan talak talak sunni talak BDI mana orang tu kena cerai bini dia dalam cerai yang dia tak sentuh Maksudnya, ayat yang datang tu mula-mula datang kan ya ayuhan nabi hey nabi talak tumun nisa bila kamu ceraikan wanita bila kamu semua iaitu orang lelaki ceraikan wanita Fatalliku hunna li'iddatihinna wa ahsul iddah. Ceraikanlah mereka, ikut iddah mereka dan hitunglah iddah. Maksud ayat tersebut kita baca dalam hadis. Bila mana Ibnu Umar dia ceraikan isteri dia dalam keadaan uh, haid. Lepas tu Umar cerita kepada Rasulullah sallallahu Rasulullah marah. Rasulullah kata, "Murhu, perintahkan dia fal yurajiha, rujuk balik." Sumal yumsikha, kemudian ditahan. Mana rujuk balik dan tunggu, jangan buat apa-apa kan hatta tatuhur fatahid datang haid balik fatauhur dan suci kalau dia nak cerai kat situ cerai ketika bersih tak sentuh nak cerai sangat cerai bersih tidak sentuh bukan cerai dalam keadaan haid sebab pasal benda tu tadi bila cerai dan haid tadi masalah uh, apa komplikasi untuk hitungan haid tu akan jadi panjang atau pendek Sebab masa kita kita nak kira kan sebab apabila orang tercerai, wanita itu diceraikan dalam haid yang tidak sentuh. Mana kebarangkalian dia mengandung satu? Payahlah. Macam mana pula tengok boleh mengandung? iyalah dah kan tengok mengandung. Dia tengok ini eh, dia mengandung. Sebab apa tengok? Fahamlah, tak sentuh tu tak ada hubungan lah. Okey. So kalau ada hubungan kalau anda kata mengandung, dia akan prolong. Akan panjang, duduk lagi, kena tanggung. Mulalah start gaduh pula sini dan sebagainya. Tak bagi nafkah, marah pula. Okay. Kalau anda kata anda kata dia cerai dengan cara tadi, ketika bersih tak sentuh, keberangkalian tu satu hilang. dan tidak tidak juga menyingkatkan tempoh ataupun memanjangkan tempoh. sebab nak bilang nak bilang payah. Sebab tu orang kata wa fatalliquhunna li'iddatihinna. Nabi kata daripada Ibnu Umar, uh, Nabi pesan pada Ibnu Umar, suruh supaya pegang isteri dia, maksud dia tahan jangan lepaskan, dia dah cerai, rujuk. Okey, tunggu. Sampai bersih. Lepas tu haid. Lepas tu bersih. Ah, ha, lepas tu cerailah kalau nak sangat. Ada orang kata macam tapi dah jadi second strike. Dah bukan nak pun sibuk apa. Kata nak cerai sangat kan? Haa, ya cerai dengan keadaan tadi. Maksud dia benda berkenaan dia dalam cerai ketika dalam haid jatuh. Kalau tak jatuh Nabi tak suruh rujuk. Nabi kata rujuk dia balik. Dia jatuhlah jadi benda ni sebenarnya kalau kita faham dalam konteks masyarakat keluargaan kan marah dengan bini kita tak masak uh, makanan ke ataupun apa apa dia ambil TV untuk dia cerita cerita Korea panjang. Macam ni. Okay. Katakan kita bengang-bengang kan, bengang, dia tak layan kita ke? Kalau marah mana pun, katakan bau semalam tidur dan sebagainya, kita tak boleh lah cerai dia. Tunggu dia, ber, dia haid, bersih, tak sentuh, ah, baru cerai ketika tu. Menjelang, haid, kemudian bersih, hilang dah marah kita. Sebenarnya. Sebab peraturan ni tak diketahui, banyak orang tak tahu. Dia kan orang muda-muda yang kahwin kan? Tak tahu. Dia tak lafaz je. Baru tidur tadi Baru tidur semalam Lepas tu dia kan Benda ni yang Membawa kepada masalah perceraian tu Banyak cepat Dia tak fikir apa taklah murka Sebab Nabi suruh Ibnu Umar rujuk balik Kalau benda tu kecil Nabi marah Nabi tak suruh lah dia buat balik Sebab benda macam ni kan Contohnya macam benda yang Dalam agama Islam ni Sebenarnya nak membantu untuk Memanjangkan tempoh perkahwinan tadi Kan kadang-kadang benda tu tengah marah-marah kan. Lepas tu bila fikir balik lepas tu menyesal pun ada. Ada banyak yang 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 pelik-pelik. Wei -pelik. jatuh tak tak tiga pun ada. Lepas tu tanya kita penyelesaian. <laughs> Pijak perut tu. silap. Mana? Ada bergegar tak dia? Tak dia sini. Kalau kalau tak ada tak ada sehaluan, nak nak tu kekal buat apa? Pisahlah. Oh, macam mana? takkan nak, nak tengok muka menyampah setiap hari jadi gila buat apa yang ada juga saya jumpa dekat kaunseling kan kita dah ajar untuk berdamai tak nak okey saya kata sekarang saya ajar cerai meh saya kata saya saya start cerita kan yang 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 perempuan tu macam eh afsal ustaz dan suka bercerai dah so berdamai tak mau so damai tak mau lepas tu dah duduk sekali lepas tu marah-marah-marah dia jadi gila awak jadi gila buat apa dalam Islam benda ni masalah, masalah kalau tak boleh selesai kita bagi bagi solution suruh apa suruh ambil dia tak nak. Dia siap bersila atas kerusi aku baca. dia bersila saya bersila saya faham lah Dia bersila atas kerusi. Kita nasihat nasihat tak nak. Saya kata okey sekarang saya ajar cerai cerai meh. Saya ajar. Bila ajar saya cerai ah ha, dah mula dia start. Ah so ustaz ajar cerai cerai. Ha. Ah dah tak nak tak nak berdamai. Buat masa duduk-duduk ngamuk marah. Kita tengok menyampah-menyampah. Lepas tu datang jumpa ustaz. Kau apa? Langsung nah, so kita sembuh air. Kami tak sembuh air. Kalau awak jumpa geng-geng Habib mungkinlah dia tunjuk ah kan tunjuk gambar. Ya kan. Dia boleh lah. Kami tak ada macam tu. Jadi kadang-kadang sampai macam tu sekali sebab kata sini. Awak nak cerai dengan saya ajar awak. Saya so, kata dengan dia. Ha, pasal dia kadang salah salah orang perempuan. Kadang-kadang dia pergi masuk mahkamah. Dia ada benda suami dia buat Sakiti dia ke cederakan dia ke sebagainya Tinggalkan tak nafkah Dia bukan pergi ke mahkamah minta cerai Dia patut minta fasah Minta fasah Maksud minta per perkahwinan tu dibatalkan oleh mahkamah Sebab perbuatan suami tadi Kan suami tu dah taklik hari tu Kalau saya tinggalkan saya sakiti Semua ada kat situ Dia pergi buat in untuk itu Tapi tak reti Ngamuk-ngamuk Hakim tak faham cakap apa Kita yeah. macam pahal Cakap apa <laughs> Contohnya lah kan Ya kita kata pergi buat fasah Dan hakim akan ada kuasa untuk lepaskan awak Siapa ajar ni tu Jadi macam ha, Saya kata kau tak nak nyampah Nyampah kan Tak jadi pula Bila kita bagi tahu cara cerai Tak nak pula Sayang pula Hai. Tak payah tak payah. Dia macam ni. Kadang-kadang bukan apa. Mungkinlah dengan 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 orang tua, -tua. macam Chef Sinji ada cara dia cara dia ni sikit. Dengan saya cakap tiga, empat kali tak dengan dia cakap. Ah, ha, siap ah. Saya ajarlah. Kan saya masa saya tengah tengok dekat mahkamah. Ada kes berlaku. Perempuan Pung tu minta cerai. So suami tak datang. Siapa nak cerai kan dia? Lepas tu bila datang kat mahkamah, dia marah hakim. Tuan, tuan cerai kalau saya. Saya bukan suami awak. <laughs> tapi tapi hujung tu masalah juga lah akak tu dia keluar-keluar kan saya hampir nak ikut dia nak bagi tahu pada dia hampir saya nak ikut tapi saya diam kan jadi dia nak keluar tu dia kata jadi pelacur lagi mudah dia, <laughs> itu. dia cakap itu dia cakap dia marah sangat lah Allah Allah tapi pasal salah minta ini kadang benda macam ni kan dalam Islam awak orang perempuan ni sebenarnya ada hak untuk pisah dengan suami awak mahkamah boleh putuskan cara dia minta fasah ini aku wajar hari ni bagus tak Fiat Fasah, sebab bila fasah Dia berkaitan dengan keburukan perangai suami tadi Apa dia buat Dia ya, si ejek saya ke eh, hmm, ejek saya. Atau dia takutkan saya Saya keluar ke bini pandi <gulur> okay. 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 Jadi minta lah cerai kata sakit jantung Tak actually anything Even kalau suami tu dia berpeliseran Pergi jumpa-jumpa perempuan kat luar Dia boleh je minta Sebab suami tu bahayakan dia dengan penyakit kelamin Tadi kot TV Sarawak TVS TV Sarawak eh Ha, dia keluar berita bagi saya duduk kat bawah tadi dia keluar 86% persen, uh, penyakit pesakit HIV adalah wanita 86% HIV punya penghidap adalah wanita soalan A adakah kerana dia pelesian atau B mungkin suami dia bawa kat dia boleh je. sekarang so, kata benda berkenaan wanita tu boleh kalau suami dia apa apa LGBT ke benda kan gay ke sebagainya kan dia boleh je. minta cerai minta fasah. Ha, bukan cerai, minta fasah. Kalau minta cerai, suami tu kena lafaz. Pening kepala lah, hakim. Tak boleh. Saya tak boleh cerai dengan awak. Tuan Hakim cerai kan je lah. Mana? Saya bukan suami awak. <laughs> Ini <Dia> kata. <laughs> betul juga. Saya pun macam berkesian Hakim tu. Hakim tu pula tak nak ajar Dia cari cerai. Betul juga. Tapi pasal dia nak ajar. Ha. Tapi saya ajar ni bukan sebab apa. Kesian. Tak nak dua-dua jadi gila. Dia tengok dia menyampah. Dia menyampah tengok menyampah. Menyampah menyampah. Tak benda. Lupa rumah. Tak ada gegar arash ni? Eh? Gegar <gag> ting arash masalah Bergegar arash Apa salah arash nak bergegar sebab awak bercerai? Apa? Ha? Ha? Betul pagar? Gaya betul pagar dia betul? Arash, Ar, Ar arash Rahman Bandingan dia tak ada, tak ada bandingan dengan apa? Dengan makhluk yang Allah Ta'ala yang ada dekat kat dunia ni okay. Jadi kena faham Kena faham Kena benda sini kan? Macam tadi ayat datang kan? Maksud kenapa suruh duduk diam-diam dalam rumah tu lagi? Tujuan dia untuk itu. Supaya boleh rujuk balik. La tadri kau tak tahu. La Moga -moga Allah. Moga-moga Ta Allah Taala yuhrisu ba'da zalika amra. Adakan lepas duduk cerai tadi boleh timbul benda lain. Tu rujuk. Dia tengok macam ah betul lah sayang balik. Okeylah. Jadi kalau ada pemudaratan Pemudaratan Ya Dia boleh lari keluar Contoh macam memang kita Datang-datang Stalik kepala dia Datang-datang Stalik kepala dia <gif> Jadi hakim pun kata macam Okey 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 Kena keluar Kalau tak ada sebarang alasan Perintah mahkamah Dia kena tinggal dalam By mahkamah punya perintah Dia kena datang duduk rumah tu Yang suami pula Ada separuh tu Dia lari hotel juga pun ada Apa ngai Dia, dia cecair benda You tinggal sini I lari hotel Eh lain orang Tunggu bini tu Kalau tak tengok mata Tang man mana nak sedar Nak ini balik Awak dah tak jumpa kes tak jumpa ni Bukan kira apa Memang akan putus lah Kalau tengok-tengok muka Ada kebarangkalian untuk Baik semula Sangat kuat Lepas tu Al Allah Ta'ala <laughs> Ulang balik kata La tadri kau tak tahu La Moga-moga Al Allah yuh Ta'ala Yuhdithu ba'dadhalika ba amra Adakan sudah Percaya yang berkenaan Satu perkara Something Yang ni rujuk Tuk, Mawardi kata Al-Mawardi kata Yang ar-raja'atu Fiqaulil jami'ah Rujuk Pada pendapat semua semua ulama faham dengan maksud amrah tu adalah rujuk. Okey. Empat Dia kata, azifatil azifah. Ini pada ayat surah An-Najm ayat 57. Datang makin dekat yang dekat. Azifatil azifah. Azifatil azifah mendekat yang dekat. Okey, apa yang dekat tu? Ha okey. Qala Ibn Atiyah berkata Ibn Atiyah Ibaratun an yaumil qiyamati bi ijma' al mufassirin. Inilah gambaran mengenai hari kiamat dengan kesepakatan semua ahli tafsir. Azifatil azifah telah dekat yang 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 dekat. Laisa laha min dunillahi tak ada untuk dia dan selain Allah Taala penyingkap. mintakan siapa boleh mengelak. Ha, itu maksud dia. Maksud dia gambaran ni tentang yang datang tu adalah bukan mati. Ha, kadang, kadang orang kata mati ke tak? Ha, Mahdi bukan. Mahdi ke? Siapa yang kata apa super collider di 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 apa digerakkan maka banyak orang jadi buat jahat. Ha apa benda? <laughs> Okey, Azifatil Azifah eh. Ha, jadi masa yang dimasukkan datang tu bukan dajal. Bukan? Bukan mati di barat, bukan ini bukan ini. apa? Kiamat. Kiamat itu sendiri yang dimasukkan dengan datang, dekatlah yang dekat. Semakin dekatlah yang dekat, telah dekatlah yang dekat. Okey. Yang kelima fi qaulihi ta'ala pada Taala dalam surah Al-Baqarah ayat 143. orang yang dikatakan? Wa ma ja'alnal qiblata allati kunta 'alayha. Nanti dah kami jadikan kiblat yang engkau dahulu berada padanya. Kiblat yang engkau. Siapa engkau dekat situ? Qala Syankiti berkata Imam Syankiti rahimahullah al-khitabu lahu sallallahu alaihi wasallam ijma'an. Ucapan ini kepada baginda sallallahu alaihi wasallam secara ijma'. Maksudnya semuanya kata yang dimasukkan ayat ini anta tu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan perasaan pula kan? Orang lain pula perasaan. Ha sayalah ini maksudkan ayat ini. Macam apa? Ha ka ha, Yasin wal Quranil Hakim innaka ka ha, ka ka tu ka lah. <laughs> <laughs> Suka hati dia je. Ya contoh ni contoh Jadi macam macam kita fahamkan uh, memang bomir dalam Al-Quran kan Bila orang Ta'ala tujukan pada siapa Dekat sini ditujukan pada Nabi SAW itu so yang yang dimaksudkan kiblat yang Nabi berada padanya dahulu adalah Baitul Maqdis sebelum dialihkan kepada Kaabah Al-Musyarrafah. Okey, alhamdulillah kita habis itu. Wallahu a'lam. Ya. Laisa laha min dunillahi al-kashifah. Oh, ya ada dengar kan? Diorang, dia orang orang baca apa ni? Apa ni? لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله تأتي كورس ليس لها من دون الله ما في قلبي غير الله ليلة ليلة Saya biasa ikan anak saudara tu. Tak ada, tak betul, tak betul. Eh, ZK ni kita hafal kot. Arkam punya. Arkam punya geset tu. Lunyai kot. Sampai hilang suara. Dia ulang, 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 dengar. Ya, apa ni kashifahnya? Apa yang dia, Laisalahamindu ni lahir kashifah. So, dia kepada siapa? Ha tu balik pada apa? Kalau ha tu balik pada kiamat. Jadi, ialah kita faham. Azifatil Azifah. Azifatil Azifah, dia kembali kepada kiamat tu. Lepas tu apa sekaitan dengan kisah cerita dia orang? Tak faham juga dia orang ni. Okey. Eh? Yeah. Oh, kan. Masa dalam ayat tu dia kata dia kata kalau kita ambil ni kan, telah hampir lah datang saat yang dekat itu. Mana telah dekatlah yang dekat. Lepas tu ayat berikutnya Laisalaha min dunillahi kashifa, tak ada siapa selain Allah Taala baginya untuk menghapuskan huru-hara kiamat. Of it Uh, from those beside Allah there's no remover nobody can remove it. So, Kau dengan apa? Kena nak sikap kasyaf ni kot. Tiada untuknya daripada ah mungkin kot dia masukkan hijab bukan hijab. Bukan hijab. Hijab apa benda dah? Uh, Allah. Tak boleh lah. Masuk dia apa? Dia sama macam gist batach tombato cendebarilah. Ayat tu untuk sebut nabi-nabi nabi nabi, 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 nabi uh, Hud tegur kaum dia bila kamu genggam tangan kamu genggam tangan dalam keadaan bengis datang kawan ni pergi baca tumbuk orang seorang letak kat lutut wa iza batashtum batashun jabari tepuk lutut tak masa ada seorang tu wa iza batashtum batashun jabari tumbuk orang pun ada juga bukan kaitan dia ngaruk je ni ni macam jumpa anjing anjing lah jumpa anjing tiba-tiba apa bagi salam dengan kit nama kitmir pun ada pada kitmir dan Quran Selaput kering pada apa Pada pada buah tamar tu Demi kitmir Dia kitmir anjing ni Asabul Kafi Lepas tu tak pergi Tabat siada abil habil watab Tap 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 Dia bukan tu <laughs> ha, Ni ngagut semua Itu Bukan ajaran Bukan, bukan Rasulullah SAW Dia bukan Bukan ni bukan, bukan Sangat jelas lah Bukan, bukan Tak ada kaitan pun sebenarnya Allah Allah Tak tahu apa jadi Yang lain Benda Apa Okay Okay Bila seorang dia Macam ni lelaki masuk Islam Isteri tak masuk Islam Ikut kita punya peraturan dan undang-undang Berpisah Yang pisah Dia dia balik, -balik pada asal uh, Firman Allah Ta'ala dan suratul Mumtahanah Awak nyatakan uh, Tentang tajuk wanita beriman Tapi masuk juga lelaki kat sini uh, Pada tajuk Terutama kalau dia kata Dia, dia buka, Terutama kalau sekiranya uh, perempuan tu yang perempuan tu eh perempuan, apa lelaki apa uh, lelaki tu yang yang tukar agama ha uh, okey jap dia kata ni uh... a okay, hunna surah mutahana ayat yang ke-10 ya, ya dalam ayat berkenaan Allah nyatakan tentang wanita-wanita beriman la hunna lahum tidak mereka halal bagi mereka itu lelaki-lelaki ni yang musyrik wala hum yahilluna lahun tak juga mereka yang musyrik tadi halal untuk wanita beriman dia ada side lah maksudnya dua pihak tadi tak boleh bersama dah kan walaupun kita dengar macam Dr. suf al-qadawi a uh, hafizahullah dia ada fatwa lain bagi negeri yang minoriti muslim uh, minoriti muslim macam contoh macam katakanlah kalau dia contoh wanita tu nak masuk Islam kalau dia masuk Islam dia punya kehidupan dia masalah. Tempat tinggal tak ada, ini tak ada, ini tak ada. So, soalan dia boleh tak ada. Masuk Islam tapi kekal duduk dengan suami uh, yang bukan Islam tadi. Uh, Dr. Sokordawi sebut untuk negara macam tu, dia boleh jadi muslimah yang berdosa banding kafir yang tak berdosa. Kan? Daripada jadi kafir tak berdosa. Tapi negara tapi ada yang separuh separuh ulama berkeras kata, wanita tu kena pindah negara lah. Tapi bila wanita tu pindah negara, ke negara-negara apa Islam orang ramai, tiba-tiba diabaikan juga. Ada juga macam tu. Ha, tak boleh juga So yang kalau minoriti tajuk lain lah Tapi negara umat Islam ramai tak Minta halal lah Kalau seseorang masuk Islam Maka ayat surah Muntahana ayat ke-10 Tak halal Mereka untuk bersama lagi Kisah uh, dahulunya uh, Zainab anak Nabi dengan Abdul As Benda tersebut uh, sebagi, uh Kata jemhur para ulama Kata dia telah dimansuhkan Dimansuhkan dengan hukum ayat Surah Mutahanah Sebab dahulunya Menantu Nabi Abul As tak masuk Islam. Anak Nabi Zainab Muslimah, tapi dia tinggal di Mekah. Lepas tu bila mana? Abul uh, Abu As tertawan dalam perang Badar. Bini dia hantar kalung mak dia. Kalung Khadijah. Nabi tengok Nabi kenal. Nabi kata dengan Abu As, engkau boleh lepas tapi dengan syarat hantar Zainab ke sini. So dia hantar exchange. lepas tu Abul As masuk Islam, datang ke Madinah, tak lama lepas tu Zainab meninggal. Ha, tu ada kisah tu lah. Jadi kat situ tak ada akad baru. Tak ada akad nikah baru sebagainya Di antara ha, Ah Tak ada Kalau mereka tak bercerai kan ha, Kalau suami tu masuk Kemudian tak lama isteri tu masuk Tidak disuruh untuk akad baru Ya yeah. Unless wanita tu kahwin lain sebagainya Maka dia nak kahwin bersama Akad barulah Okay Apa oh, tajuk Kau, itu, kau cakap tinggi ke rekaan? Okay, baik Okay, berkenaan dengan apa dalam bilik Saya sebenarnya nak tulis Tapi saya macam Kan, tak panjang pun sebenarnya Tajuk dia satu je Bila kita masuk dalam bilik tu Apa yang daripada kumpulan uh, Tarikat Bang Alawi Saya tak nak panggil Habib ya eh? Tarikat Bang Alawi uh, Masuk dalam tu Dia sebenarnya uh, Tak puas hati uh, Dengan Penjelasan yang kita buat pada hari tersebut ia tak puas hati Tadi bukan masalah benda tu tak berlaku Bukan tawaf kubur tak berlaku Batu Nisan Minta pada orang kubur tu tak berlaku Tak, semua berlaku Cuma dia cuba nak defend Nak pertahankan Perbuatan dia tadi tak salah Mana dia minta pada orang mati tu Dia kata benda ni khilaf Selagi mana ada dia punya hujah dia A1, selagi mana ada ulama kata boleh Maka kita boleh nak tolak. Sampai saya kata kalau ulama kau nak ikut ulama tu, ikutlah aku ikut ulama yang tak ikut. Betul oh, dia marah. Ha, dia kata tapi benda tadi kau mengkafirkan. Saya rasa Ustaz Abu Barok dah terangkut semalam tentang masalah kafir tu. Saya jawab dah sebenarnya. Tapi saya jawab dengan senyum-senyum. Bukan tak boleh jawab sebab kita dah bantai dia dekat dalam dewan ni lama. Sampai dalam tu dia pun duduk dari pagi sampai ke petang, dia puasa. Tak sampai hati kot Macam kita dah dunia Dah pukul orang tu teruk, teruk Lepas tu datang kita pijak-pijak pula Tak elok lah kan Adabnya Saya senyum sepanjang Dia cakap tu bukan pasal tak boleh jawab Kita tak nak Tinggi suara Tak nak sekian Dia dah tinggi suara dah ujung tu Dia kata kau duduk di sini Nak belajar aku ajar kau Dia kata Saya kata Saya kata Kau siapa nak ajar aku <laughs> Kita senyum lagi lah Bukannya kita berkeras So saya kata Kalau nak sangat Buat diskusi lain kita bagi masa pada dia untuk bersiap sedia sebagainya dan masuk dalam tak payah dia nak menzalimkan kita paksa kita ikut cakap dia wa wa benda ni bukan benda baru benda lama dah dia pun beramal dengan macam tu cuma dia kata perbuatan dia tadi ada khilaf ada ulama kata boleh dan masuklah pada tajuk hadis yang dikatakan sahih tu kan the only hadis yang dipakai untuk berdalilkan bahawa boleh minta pada orang mati saya dia kata orang samakan kami dengan orang musyrik. Saya kata orang Cina buat macam tu. Nak macam mana? Dia sembah orang Melayu. Oh tapi dia kafir. Kita kata perbuatan itu, tu. dia masuk. Kalau perbuatan tu kau kafir kan? Kami. Saya kata kalau kafir perbuatan tak semua dia kafir orang. Sebab kan Nabi SAW ini saya sebut tapi dia, dia lari. Ya, eh, Nabi SAW alaihi wasallam pernah sebut kepada para sahabat bila mana uh, dua orang dalam perjalanan nak pergi perang Kata saya perang Bani Quraizah. So dia minta Nabi Sallallahu buatkan mereka zat anwat, gak pokok untuk gantung pedang. Orang musyrikin buat macam tu. Untuk konon dapat power aura. Pedang tu nanti masuk pedang perang nanti ada power. So dia minta Nabi buat untuk kami zat anwat macam dia orang ada zat anwat. Lepas tu Nabi kata subhanallah. Nabi terkejut. Bukan subhanallah macam bagusnya tak. Subhanallah terkejut. Nabi kata, ini sebiji apa yang Bani Israel cakap kepada Musa. berapa luar lintas lautan. Lintas lautan. Surah A'raf. Ayat. Sekejap. Surah Al-A'raf 138. Al-A'raf 138. Bila orang telah lintaskan Bani Israel, lintas lautan. Sampai seberang. Dua nampak ada orang siapa berhala. orang cakap pada Musa, ija' lana ilahan kama lahum alihah. Eh Musa buat untuk kami tuhan macam dua orang ada tuhan. Musa tak cakap pada kaum dia, korang dah kafir. Tapi soalan, kata-kata tu kufur tak? Kufur lah, tak kata kufur pula. Buat untuk kami tuhan macam dua orang ada tuhan. Yang ini para sahabat tiru kata-kata orang-orang musyrikin. Kan tak serupa pula? Tapi Nabi kata dong kafir. So syahadah balik? Tak ada. So relax lah. Oh, masalah ada. Perbuatan itu kufur. Minta orang mati. Ustaz Syed Azman tanya. Habis tu boleh lah. Aku minta. Ya Rasulullah aku sakit. Tolong aku. Boleh? Dia kata. Boleh? Betul Dengan syarat. Dengan syarat. Apa syarat dia? kena tahu yang menyebabkan semua sekali adalah Allah Ta'ala. Ini dalam asyairah punca yang anda dengar Boleh jumpa bomoh Boleh jumpa setan pun tak apa Asalkan anda kata Yang buat ni semua sekali ha. ini, ini ini benda yang kita kata Merosakkan masyarakat Kita nak Dia kata kenapa buat dedah pada orang awam Kita nak ajar orang awam lah Jangan ikut perangai, perangai tak senonoh orang Benda ni terang-terangan rosak Kenapa nak suruh bagi orang awam ikut Orang awam ikut ajaran yang betul Yang cukup dengan Nabi punya ajaran sebab dia kata dia dia, dia tak nak apa dia dia kata istighasah tu dengan tawasul sama. Saya kata bezakan istighasah dengan tawasul atau oh, dia kata sama. Tak ada masalah sama aje. Ha, saya kata tu sebab cadangan yang disebut pada hari tu sebelum kita keluar dia kata nak buat tajuk uh, tawasul atau istighasah. Saya kata okey. Nak buat sini kan ajaklah kami kami datanglah. Nak buat kat sini bagi kita buat tak ada masalah lah. Ha, ha, Ambil apa dia? Ah ha, tak apa, tak kisah benda tu. Dan yang pentingnya macam ni cerita dia. Dia nak buat tajuk bagi tahu. Tapi kita takkan buatlah cerita RG. Minta kita kerja sebagai tak ya, ngarut. Sebel lah. Ha oh, ada debat dengan orang, orang minta macam tu, lepas tu benda dia golik-golik. Ha, apa ngok ngik. Kan? Benda macam ni, benda macam ni kan. Benda macam ni dia adalah masalah akidah. Salah makan, minum air, minum susu basi ke apa. Eh, Isteri tak apa, sakit perut je. Salah bang akidah ni tak boleh selamat dah. Awak gamble kan, awak pertaruhkan akidah masyarakat dengan orang macam ni. Dan kita sekarang ni memang nampak gelombang. Lepas nak bandi, okey, mata tujuh pula masuk. Semua nanti akan datang. Arkam pun akan cuba untuk justify orang punya kumpulan. Semua akan. Ini balik pada asas. Semua orang-orang jabatan agama Islam, anda semua bertanggungjawab di atas perkara ni. Menteri agama ke, menteri menteri agama ke, semua sekali. Mufti-mufti, kita semua bertanggungjawab. Kalau anda semua tak nak buat kerja, tak apa. Kami buat kerja. Tak nak lawan, tak apa. Kami lawan. Jangan sekatlah. Jangan sekatlah kami. Itu tajuk asal dia. Kalau awak tak nak lawan kerana ada politik punya masuk, ahli politik tak kacau kami. InsyaAllah. Nak buat apa, kami kena makcik makan dengan orang. Kalau awak semua boleh, kata adalah masalah politik tadi. Kami tak ada masalah politik. Kami cakap je. Sebab benda ni bahaya. So, balik pada asal, dia bukan masalah dinafikan kita kata. Ada orang kata fitnah. Tak fitnah eh. Kami tak tahu rumah pun. Semua apa yang dibuat tu memang dibuat. Cuma dia orang kata tak salah kami buat. Cuba tunjuk apa buat upacara tunjuk depan orang apa orang buat. Bila kita terjemahkan apa yang dia buat, ah dia start kelam kabut. Kita tunjukkan apa dia buat, bukan kita, kita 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 cakap sendiri. Kita tunjuk video dia buat apa. Apa dia lafaz pada orang mati. Benda tu bukan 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 pelik pun. Cuma kat situ yang saya perasanlah dia cuba nak tekankan pertama dia cuba diskredit Uh, uh, syekh Ahmad Hassan Muallim Pengarang kitab Kuburi Hafiz Yaman Dia kata orang ni ada kaitan dengan Johaiman dan sebagainya Ini ada sekian-sekian Problem dia Tesis kuburiah Hafiz Yaman tu Tesis Master Tesis Universiti So dia bukan bermasalah Masalah penulis tu Awak tak setuju Jawab saya akademik Dalam buku tu Ada tulisan akademik Bahkan uh, di, di, Diberikan ucap Kata-kata uh, aluan Oleh guru kami Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Imrani rahimahullah bertimbal ha, mufti Yaman berikan kata-kata aluan so balik pada asal tak puas hati buku tu terus bincang masalah penulis dia dia keluarkan ke penulis tak percayalah penulis ini adalah inilah itulah itulah macam-macam dia keluarkan secondly uh, dia sebut berkenaan masalah apa eh uh, dah telah macam masalah, masalah masalah apa masalah ada ulama kata boleh maka semua boleh buat So saya kata kalau situ tak bincang Nak bincang buat apa Dia nak kita hormat benda sebut Nak hormat buat apa Benda tu bertentangan dengan akidah kan? Kita disuruh minta Wa iza sa'al tafas alillah Ini hadis suhaeh Bila kau minta, minta pada Allah Wa iza sa'al tafas ta billah Bila kau nak minta tolong, minta tolong pada Allah Ta'ala Kenapa lari daripada hadis yang suhaeh Pergi pada hadis yang tak pasti Kenapa agama dibina di atas tak pasti yang peliknya kadang-kadang geng, -geng Asyairah ni dia kata kami tak terima hadis Ahad dalam masalah akidah. Ni boleh pula. Percaya tentang minta pada orang mati boleh pula pakai hadis Ahad. Yang tak sahih itu cerita dia. Yang tak sahih pula. Apa pun masalah dia. Sebagai so, bagi, bagi kami macam hari tersebut dalam bilik tu pasal saya rasa macam tak tak sampai hati sebenarnya nak teruskan apa, apa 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 panggil apa hujah lagi dia dalam tu. Dah dia pagi sampai ke petang dia datang kot. Kita pun dah dah bercakap dekat 4 jam juga. Kau tak rasa juga kita rasa macam nantilah saya kata nanti buat. Kita buat lain. Sentiasa dia macam nak sambung lagi. Kita kita buat lain. Ha, cuma bila Ustaz Abu Barak masuk tu jadi jadi lain dah. <laughs> saya setakat ni boleh lagi kalau orang tu duduk-duduk sembang-sembang sesing-sing sesing gila. Ha, Ustaz Abu Barak dah, dah angkat kening. <laughs> ha. Jadi tajuk dia memang bukan bukan masalah kita tu mah apa-apa. Benda tu memang berlaku. Apa dia buat memang dia buat. Cuma dua orang nak kata tak salah. Itu je. Kalau perjumpaan nanti pun tajuk dia dua nak kata istighosah minta tolong pada orang mati tu boleh. Kalau dia kata menyerupakan dengan orang musyrik. Seriously orang Cina sembah Melayu minta benda sama. Ha tok Haji lah. Tokong Haji Adullah. Dekat Kepong ada. Tokong Haji Adullah. Memang pakai singlet, pakai kopiah, pakai berikat. Diorang pun ikut belakang. Tak orang memang pasal diorang sembah orang soleh. Orang baik. So apa beza dia dengan perbuatan kita minta pada wali? Saya cakap juga lah. Saya kata minta, dia boleh minta pada wali yang mati, minta pada malaikat yang hidup. Malaikat yang hidup sebelah kita ni, naik turun-naik turun dengan amal kita, minta lah sebelah. Tak nak pula. Kalau, dan kalau nak pakai juga, Nabi Isa AS naik diangkat Allah Ta'ala jasad dan roh dua-dua sekali kan pasal tak ni tak tak kan jangan rasa macam ni apa benda ni oh, semua macam terkejut Okay. dia, dia kata minta pada Isa lah dan orang Kristian minta pada Isa tak salah lah dia tak kata oh ya Allah dia kata oh Jesus so macam mana dia kata yo ya oh Allah tak kata oh Allah oh God tak dia kata Isa dia sebut Isa tapi problem dia dalam konteks Asyairah Selagi mana anda intikotkan Allah yang gerakkan segalanya Minta setan pun tak apa Itu problem dia Itu yang anda dengar Yang yang kes apa Kes yang apa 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 uh, Ustaz di Kelantan tu kata Jumpa bomoh Apa salah dia Apa salah betul Bagi dia pun Allah oh, tak lain gerakkan dalam dalam bilik tu juga timbul lah tajuk. Dia sebut nama Ustaz Muhaizat. Dia kata, "Oh, saya aku lawan Muhaizat tentang Ibnu Arabi." Oh ni pun lawan lawan. Kan? Patut dikatakanlah kerana Muhammad seorang rosak semua. Problem dia, hmm. eh, dengar eh, problem dia. Semua uh, panggil apa? Keramat-keramat, karomah-karomah yang Muhammad cerita tentang selak langsi. Ya? Eh, ayam kokok keluar, ayam ikisah-kisah ini semua tu adalah keramat atau karomah wali-wali Hadramaut. Buka dalam kitab Badul Majhud tentang apa tentang tajuk uh, ziarah kubur Nabi Hud tu semua ada kat situ. Ni cakap apa? So bila bisembang kita, kita kita dia kata bab ni. Kita habis cerita lagi. Sebab tu cuman, hari tu tak sampai hati. Kita orang tahu rumah kita kan. Nak jerit-jerit kat orang tu tak sampai hati. Dan kita duduk bawah bukan duduk atas pun. Ada orang kata macam oh dia telah duduk bawah kerana sekian-sekian. Kita duduk bawah agak. Dia duduk atas kerusi tak ada benda pun. Tak ada pun angkat nak jerit-jerit. Kan? Okay bab-bab benda-benda benda apa benda-benda gollek-gollek ni kita orang biasa buat lagi. Lagi teruk daripada orang yang lain sibuk kan? <laughs> buat. so tak usah kira bab mengenai tajuk tersebut. So kalau keseluruhan dia kita kata tak puas hati panggil buat muzakarah. Kita buat. Yang hari tu dia dia prolog sebab tu dia sibuk nak hujah lagi. Cuma hujung tu dia agak marah agaknya lah. dia kata bawa sini. Dia kata kau nak belajar kau ke belajar kau sini. Ya, duduk sini. <laughs> Saya cerah pandang muka dia lama. Kan? Okay. Dia start cakap macam tu Tak boleh lah Kalau orang tu rasa dia lagi tinggi dia orang Itu bukan tawaduk Bukan tiga tu Tak tawaduk lah Bila orang tu kata Kau nak belajar aku datang Aku duduk sini Tapi kena Tak boleh lah kan? Kita pasal Saya tak pernah belajar dengan dia Dan saya ada guru yang lagi hebat daripada dia Buat apa saya nak ambil dia sebagai guru saya Nak belajar apa banyak benda lah yang pelik-pelik Antara yang dia suka untuk apa Cari definisi dia cakap, cakap definisi ibadah Definisi, definisi sekian Betul lah. Kalau ada kata guru pelik, nak ambil guru buat apa? Disiplin tu kena ada lah. Jangan kita ambil guru, lepas tu kemudian last kali kita discredit guru kita. Ambil, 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 lepas tu discredit. Tahzir guru sendiri. Ha, tu sewe lama dia. Jangan ambil, lepas tu nak duduk dengan orang, perhatikan dulu. Kan? Jangan, sabar sikit. Kadang-kadang kita ni kan Tak tahulah, tak tahulah Kadang-kadang kita -kadang tengok kan Kadang-kadang Abu Talha pun kena uh, Ter Terkena, maksudnya kita ambil-ambil orang Pertama satu masa cakap, apa hal dia orang macam ni Macam tu lah, Cintolah. semua, semua itu tak boleh buat apa Pasal kita ini, ini, Kita kita rasa dia bagus Tapi tiba -tiba dia tiba jadi pelik ha, Itu tak boleh cakap apa Kadang-kadang kita nak ambil kan, nak angkat seorang tu Fikir lama sikit, okay? baik okay? Jelas eh Amda Okey baik uh, Tentang hari Arafah Hari Arafah tidak kira masalah waktu serentak dengan orang sana Macam bila kita kiam Ramadan Kiam Ramadan kita bukan tunggu orang di Mekah kiam baru kita kiam Dia ikut waktu negeri masing-masing Khilaf yang timbul masalah Tentang masalah masalah apa hari Arafah tu Kes puasa je Yang sebenarnya Kes puasa Puasa hari Arafah tu nak ikut-ikut ikut, ikut mana ikut zaman macam Ustaz apa Abdullah Yasin terangkan dia zaman atau makan nama arafah tu bersempena dengan masa atau tempat kalau bersempena dengan masa 9 Zulhijah kalau bersempena dengan tempat Arafah tu 9 Zulhijah di sana so khilaf dekat situ masalah yang timbul sebab sebab apa masalah apa peletakan boleh tak tengok anak bulan kita kat Malaysia ni sebenarnya 30 tahun lepas merdeka kita pegang apa Saudi cakap kita ikut. 1963 1963 kita ikut je. Lepas tu tahun 1964 kita start tengok sendiri. Lepas tu dapat pula orang orang yang apa macam kata kita ni apa ada kedaulatan dan sebagainya kita tengok sendiri dah start. Zaman Tun Abdullah Badawi kita uh, memang asing terus. Lepas tu zaman Tuan Najib, eh, anak Najib kita apa kita kita di sama. Set baik dengan Saudi. Zaman PH gaduh dengan Saudi Laik beza balik <laughs> ha, Itu itu kadang-kadang pelik kita lah Tapi masalahnya saya ulang eh, Memang kerajaan mempunyai hak Dalam menentukan raya Raya eh Berdasarkan kepada dua cara tadi lah Sama ada dia dengar orang cerita Kata nampak bulan dia ambil Ataupun dia tengok sendiri tak nampak dia cukup dengan 30 hari Yang boleh kerajaan buat macam tu Macam Nabi SAW ketika mana Dia tengok anak bulan tak nampak Lepas tu seorang badui nampak Dia kata Rasulullah Ya Muhammad aku nampak 6 bulan Nabi katakan Sahab para sahabat puasa So diorang puasa lah Diorang puasa lah Menunggu Okay uh, apa nanti apa jadi dia, apa dia, dia, dia punya apa dia punya uh, Nabi SAW terus suruh para sahabat dan para sahabat dengar arahan Nabi SAW Nabi tak nampak sendiri sahabat tak nampak sendiri tapi siapa nampak badui tadi faham so basically boleh je kita ambil orang punya penyaksian So kerajaan Malaysia boleh je ambil penyaksian orang yang nampak. Lepas tu kalau dia kata yang apa yang pihak satu lagi pun apa dia kata kalau dia, dia, nak tengok sendiri dan tak nampak teruskan 30 macam di zaman zaman Ibn Abbas radhiyallahu uh, anhu bercakap pada Quraib dan hadis sahih Muslim. Pun sama juga boleh juga. Cuma baru ni yang saya perasan kan tajuk yang masalah anak bulan ni dia tajuk dia cerita je ni kalau timur nampak barat confirm nampak. Memang pasal bulan akan makin besar. Tapi kalau barat nampak, timur tak semestinya nampak dah. Ha, nak dah, dah nampak. Sebab bulan tu ada. Okay. Tapi dekat mana dia mula muncul? Adakah dekat Jepun? Ataupun dekat Tanah Arab? Atau dekat Afrika? Dia, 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 dia muncul dekat mana? Anak bulan tu. Ha, dekat situ masalah khilaf dia. Sebab kalau orang timur nampak, kau confirm barat nampak. Tapi kalau orang barat nampak, tak semestinya timur nampak dia mungkin esok punya. Ha itu tajuk asal yang menjadikan sebab kenapa orang uh, diorang uh, berpendapat untuk tak perlu tunggu. Uh, tak perlu tengok orang-orang timur, orang barat punya uh, penglihatan. Kalau timur nampak confirm barat akan nampak. Alasan dia sebab kita tak tahu di mana munculnya. Dekat India ke mula naik, mula nampak atau dekat dekat Jepun ke mula nampak kita tak tahu. Ha sebab tu kenapa tajuk tu timbul. Tapi kita kebiasaannya di Malaysia kita tak nampak sebab ada awan Bukan sebab tak nampak garis tu Tak nampak sebab Ada awan Itu contohlah So kalau tak nampak kita boleh je dengar orang lain kata Nampak So basically itu yang yang sebenar masalah dia Raya tetap kena ikut kerajaan Raya ikut kerajaan Ini memang ada asal daripada Ansharul Anha Dia tegur berkenaan perkara ni Tapi saya tak sempat nak, nak, nak terjemahkan Okay baik Uh, ni nak sebut apa? Baca semua Oh. Okey baik. Hari kat sini ada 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 satu apa satu apa uh, promosi untuk infak Madrasah Darul Hikmah uh, Madrasah Darul Hikmah uh, Kemaman Terengganu. Okey. Uh, sesiapa yang ingin untuk menyalurkan sumbangan dan infak pembangunan dan pengurusan uh, boleh untuk uh, nanti uh, sebut kesengsebut ni tunjuk boleh tunjuk ha saya tunjuk eh ah ini pengasas dia adalah ustaz Syed Azwan Said uh, Muhammad Azwan bin Yahya Okay. ha dia dia di antara pengasas tempat lah yang sampai sekarang uh, sangat aktif menghantar pelajar ke Yaman setiap tahun dia hantar pelajar ke Yaman tahun ni pergi tahun lepas pergi tahun lepas pergi siap bawa oleh covid lagi dia kena covid serius dia kena COVID sampai kelas last sekali kan Orang Yaman rupanya dia pergi hospital yang Orang Yaman tak ada, tak percaya COVID Oksigen Tank kena beli sendiri Serius? Dia cerita balik pengalaman kan Orang sana tak percaya Dia biar, dia, tetap, dia dah, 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 dah collapse lah ha, Tapi kat sana ada orang yang apa, yang style apa Tak percaya lah, tak ada ni COVID tak ada Ambil kau, dia memang dia kena beli sendiri Beli sendiri apa, apa uh, Ni lah, oksigen dan sebagainya Untuk hospital biayaan sendiri itu no, tak ada tak ada sebarang ni okey baik jadi ni siapa-siapa yang nak menyumbang sebagainya untuk pembangunan aa, dan pengurusan aa, dan pembangunan pengurusan aa, bolehlah apa berbuat aa, seperti dalam aa, gambar yang kita tunjukkan tadi ini untuk apa supaya apa supaya apa aa, di, dia sepatutnya sebut benda ni tapi pasal dari tu sibuk aa, tentang tajuk apa tarekat ba'alawi maka dia lupa untuk terangkan jadi kita saya tolong terangkan ya eh. ni untuk tempat sekolah aa, beliau yang beliau memang tiap-tiap tahun aktif menghantar pelajar ke Hadramaut. Bukan ke tempat uh, yang buat bid'ah ah, tapi ke tempat tempat yang, yang apa yang apa yang apa yang mengikut uh, manhaj salaf. Bahkan dia dia, dia bahkan dia, dia dia pergi semua tempat yang mengajar mengikut sunnah. Untuk siapa-siapa dia apa kepada universiti dan sebagainya. Ah so ini ini siapa-siapa yang nak memanjangkan uh, apa kebajikan dan sebagainya bolehlah berbuat demikian. Okey baik wallahu a'lam kita berhenti sini insya-Allah kita sambung kemudian. Aa, dan apa uh, besok lusa bersedialah untuk apa masih lagi kita dalam 10 awal Zulhijah jangan lupa apa, untuk teruskan lagi ibadat kerana inilah musim ibadat yang terbaik wallahu alam sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahirabbil alamin subhanallahi wala anta safkat wayaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh